Okay, bercakap tentang Angelica Herbs. Angelica Herbs ni, saya bila buat produk kan, saya lebih kepada Royal V, iaitu produk Ayurveda. Saya pernah buat campuran serba daripada Eropah, okay, Asia Tenggara. Tapi kali ni, dalam 6 tahun yang lepas, saya membuat ujian ataupun uji kaji tentang kebaikan herba daripada istana ataupun perubatan Maharaja Cina yang digunakan khas untuk, subhanallah, alhamdulillah, untuk wanita. Okay. Kalau macam kat Malaysia, kita popular apa? Kunyit, manjakani kan. Okey, kalau macam Ayurveda dia kulit kayu serapat, daun zan dan ada daun buah kedekah, duri gajah, banyak lagi. Okey. Tapi kali ini Bondi nak bercerita tentang kebaikan herba di dalam Angelica Herbs. Antara salah satu yang saya letakkan ialah Rhizome Yuanxiang, iaitu sejenis herba Chinese herbs yang banyak ditanah di Sichuan, China. Sifatnya rasa pedas dan dia sangat panas dan sering digunakan oleh gynecology. Sangat bagus untuk merangsang peredaran darah dan juga sistem haid wanita. Dan rasa kebas tangan, lepas tu orang wanita yang sakit senggugut teruk, lepas tu buang angin dalam badan. Sebab tu anak-anak muda kita pun banyak yang mengalami angin dalam badan, senggugut, selalu rasa masuk kembung angin, kembung angin pula, right, ya? Tak selesa pada perut. So Angelica Herb sangat sesuai. Dan wanita ya, muda sangat bagus juga makan Angelica Herb. Sebab tu saya fokus kepada orang muda atau orang yang kurang berkemampuan tapi nak makan suplemen tapi dia tidak ada tinggi hormon ya, iaitu Angelica Herb. Dia ada sejenis white peony root. Dia sangat bagus untuk mengurangi rasa kejang-kejang otot. So kalau kita tengok anak-anak muda kita, mereka terlalu aktif bersukan, selalu rasa senggugut. Bila senggugut tu dia rasa sakit, krem, rasa perut, pinggang tak selesa. Jadi tak nak mood mereka tak stable, kita bagi mereka Angelica Herb. Dia sangat bagus untuk merawat masalah senggugut. Nak cerita sikit, masalah kentut vagina, makan Angelica Herbs juga sangat-sangat berkesan. Sebab Bonda dah cuba kepada salah seorang pengguna saya. Okey, dan wanita yang mengalami masalah darah haid, lepas tu terlampau banyak kita punya darah haid yang terkeluar, kemudian hypertension. Sebab biasa kita tengok anak-anak kita ya, terutama yang di college ya, mereka terlalu stres dengan jadual belajar. Lepas tu bila jadual belajar tu mereka macam dah hilang fokus, muka jadi banyak jeragat, lepas tu jadi hitam lingkaran bawah mata. Apa produk yang paling bagus? Of course Angelica Herbs. Okey, saya letakkan juga ialah Folium Artemisia Argi. Okey, bagus untuk wanita yang kurang bagus kitaran haid dia. Maksudnya haid dia tak tentu arah ya. Sangat bagus. Dan dia sangat bagus untuk merawat masalah hepa ataupun untuk buang toksin dalam badan. Sangat bagus untuk merawat masalah sakit buah pinggang. Ish, adik ni. Orang ada asma, bronkitis, saluran pernafasan dan juga mengatasi masalah kanser. Herba Artemisia Argi sangat bagus untuk anti-cancer. Okey, dan dia ada kukusta herba yang sangat bagus untuk ciri-ciri antioksidan dan mencergaskan untuk masalah wanita yang mengalami kurang subur, wanita yang nak susah nak hamil ya. Jadi kalau wanita yang lambat datang haid tu, wanita-wanita muda, elok sangat makan Angelica Herbs. Wanita berusia elok ke? Elok sangat, sebab untuk hilangkan rasa kebas-kebas pada badan dia. Lepas tu menghentikan pendarahan, wanita yang mengalami haid yang berpanjangan, kalau dah keluar banyak-banyak sangat. Okey, Angelica Herbs salah satunya adalah herba di dalamnya ialah Shizone PTA ataupun Jingji namanya. Jingji. Sebab tu betul Jingji. Tak pandai lah bahasa Cina, hantam sajalah. Okey, okey pula. Okey, Fructus Auranti, sejenis orange yang pahit, iaitu sejenis serba, bukan orange pahit yang kita makan tu, sejenis serba yang dipanggil Fructus Auranti yang sangat bagus untuk mengatasi anak-anak muda kita, wanita yang mengalami masalah jerawat. Bonda kongsikan lagi dan anda boleh dapatkan Angelica Herbs di Jutawan Bonda, harganya di pasaran RM55. Dan untuk anda jadi pengedar, cari Bonda di talian 019 37 37 133. Dan jangan lupa, Angelica Herbs sangat bagus untuk anak-anak kita daripada umur 7 tahun hingga kepada warga emas. Tetapi Royal V meninggikan hormon. Jumpa lagi. Salam sayang. Salam ukur. Assalamualaikum.